Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ejen Nazmi, ejen daripada agensi Al-Isra di bawah Prubes and Takaful. Okey. So jadinya hari ini Nazmi nak share pasal hibah takaful. So di mana yang seperti kita tahu, hibah ni adalah satu hadiah. Okey, hibah takaful adalah satu pemberian pampasan kematian kepada waris kita atau sesiapa sahaja tanpa melalui proses harta pusaka dan proses pembagi harta pusaka yang rumit lah. Okay, so Prubes N ada buat promosi untuk siapa-siapa klien yang mencarum bulan ni, bulan Oktober, di mana sum covered minimum dia ambil RM400,000 pampasan kematian akan dapat percuma limited edition ProBSN Pewter Tumbler from Royal Selangor. So macam mana rupa dia? Nampak ni macam ni rupa dia. Macam ni rupa dia, nampak tak? Macam tu, ni rupa dia lah. Okey, jangan lepaskan peluang ni. Okey, sebabnya kita tahu hibah ni sangat penting. If anything happen to you, sama ada hilang upaya ataupun meninggal dunia, okey, sama ada you suami atau you isteri. Kalau suami you bekerja, isteri you bekerja, wajib you adakan hibah takaful. Okay, nak buat cross pun tak ada masalah. Sebabnya, if something happen to you, lumpuh. Macam mana, siapa yang pula yang nak ganti tempat kerja? Okay, kalau katakan gaji suami 70%, gaji isteri 30%. Okay, katalah suami tu hilang punca pendapatan, lumpuh, tak boleh nak bekerja. Siapa pula yang nak bayar komitmen-komitmen yang dah korang ambil lah? Ambil komitmen macam-macam tapi tak ada backup plan, itu sangat bahayalah. If anything happen to you, pasangan you yang akan merana. Okay, dengan adanya hibah takaful ni boleh meringankan sedikit beban mereka lah. Alright, tambah-tambah lagi isteri yang tak bekerja, suami sahaja yang bekerja, 100% memang income daripada suami. If anything happen to you, meninggal dunia, hilang upaya ataupun lumpuh, adakah wife you yang akan gantikan tempat you untuk bayar semua komitmen? Okay, fikir-fikirkan. Sebabnya macam-macam sudah berlaku. Seperti yang kita tahu, banyak kan daripada berita-berita di luar sana, di mana pasangan bergaduh, suami isteri bergaduh, ahli keluarga bergaduh disebabkan harta pusaka. Okay, then kita tak nak perkara tu terjadi dekat family kita sendiri. Alright, so kita jaga kita, pastikan anda jaga jarak anda. Itu sahaja daripada Ejen Nazmi. Semoga kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Okay, good luck.